Cadangan agihan dividen tahun 2019 sebanyak 5% kepada ahlinya akan dibincangkan dalam mesyuarat agung perwakilan tahunan kali ketiga Koperasi Peserta-Peserta Fekra Malaysia Berhad KPFB. Menurut pengurusnya Dato' Sabri Misran, pembentangan pengagihan dividen itu adalah berdasarkan keuntungan bersih KPFB sepanjang tahun ini. KPFB kita dah putuskan dalam mesyuarat ahli lembaga kita akan bagi 5%. Besok pagi kita akan cadangkan dalam mesyuarat. Kalau dipersetujui 5%, kita bayar 500, tapi kebiasaannya dia orang minta lebih. Minta lebih itu nanti kita kena rujuk dengan SKM lah. Beliau ditemui media selepas majlis makan malam KPFB di Ibu Negara. Turut diadakan majlis menandatangani perjanjian persefahaman dengan Suhan Movies and Trading Sdn Bhd dan juga antara mutiara KPFB Sdn Bhd dan Ambang Engineering Sdn Bhd. Turut hadir merasmikan majlis makan malam tersebut, Menteri Pembangunan Luar Bandar, Dato' Sri Rina Harun.